在距离大选投票日只剩下不到24小时的这个时候 ，Malaysia 联盟在龙雪花堂马不停蹄的分类已经到手的海外邮寄选票。那根据这个由多个大专组织组成的联盟，现阶段已经是接收了近3万张来自世界各地的邮寄选票。当务之急是需要人手前往作为选票分类中心的龙雪花堂协助他们。Saya memohon pertolongan daripada seluruh rakyat Malaysia yang berada di area Lembah Kelang dan sebagainya untuk membantu kita di sorting center kerana jumlah ballot yang kita terima terlampau banyak dan sebentar lagi akan sampai satu lagi batch daripada UK dan juga Taiwan dan angka jumlah ballot keseluruhannya sudah menghampiri 30,000。有关联盟发出需要援助的讯号之后，在短短2个小时，已经有民众主动前往帮忙。中午12点左右，联盟也宣布人手已经足够了，但是欢迎民众前往见证选票分类的过程。收取邮寄选票行动将会在今天下午3点截止。按照选区归类之后，4点就要交由各州的代表和志工带回各个选区的计票中心。而 Vote Malaysia 联盟已经是通宵运作超过24小时，因此急需志愿者帮忙。有关联盟所接收到的邮寄选票统一置放在龙雪花堂，并且由成员看守分类集装箱。